elektronik ni menggantikan lampu Kalimantan yang sekarang ni sebab lampu tu dah rosak. Okay, dekat sini dekat ni dia punya spek okay. Spek dia okay. Dalam ni dia tak ada balas. Rumah dia pun kecil. Okay. Saya pilih lampu ni kerana dia mudah. Kita nak on off tu mudah. Ini kita terus sambung ke live dengan neutral yang ada lah. Jadi pastikan kita off dulu switch sebelum kita buat penyambungan nanti lah. Okay, jom kita buat penyambungan. Cicak mati terbakar, balas dia pun dah bakar. Jadi kita nak pakai lampu elektronik kan tak payah balas.
Okay, dia on off dia cepat dia tak ada pakai starter. Dia boleh on off macam tu je. Okay, selamat mencuba di rumah.